Assalamualaikum. Malam ni cikgu nak teruskan dengan latihan intensif 1.2 metode tambahan tingkatan 4. Okey, diberikan di sini soalan tu kamu tengok di buku teks, tapi secara ringkasnya dia beritahu bahawa fx ialah 2x tolak 1 dan gx ialah x per x tambah 1 di mana x bukan negatif 1. Jadi soalannya dia minta fg dan gf. Bila minta fg dan gf itu maksudnya fgx dan gfx. Okey, jadi fgx bermaksud memasukkan g ke dalam f. Okey, memasukkan g ke dalam f iaitu yang ini kita gantikan di mana x berada. Okey, jadi kita akan dapat 2 bracket, saling bracket tu x per x tambah 1 dan tolak 1. Jadi kita akan ringkaskan, akan dapat 2x per x tambah 1 dan di sini kita boleh terus ringkaskan dengan tulis 1 per 1, samakan penyebutnya. Macam kita samakan, kita tulis, kita harapkan dengan x tambah 1 seperti penyebut yang di sini. Okey, jadi di sini kita darabkan juga 1 ni dengan x tambah 1. Jadi kita buka bracket, jadi yang bawah ni akan jadi sama. Okey, jadi dan di sini ialah negatif 1 darab x, negatif, negatif x, dan kemudian negatif 1 darab 1 ialah negatif 1. Jadi kita ringkaskan, kita akan dapat 2x tolak x ialah 1x per x tambah 1. Okey, kalau kita tulis nilai-nilai x yang tak boleh terima di sini, kita kata x tambah 1 sama dengan 0. Maknanya nilai bawah ni tak boleh menjadi 0. Okey? Kalau tak boleh jadi 0, dia kata-kata x ialah negatif. Kalau yang tak boleh tu ialah x sama dengan negatif 1. Jadi di sini kita tak tulis x sebagai negatif 1, tapi kita tulis x tak boleh jadi negatif 1. Okey. Dan seterusnya untuk gfx. Gfx terbalik pada fgx, iaitu dalam kes ni memasukkan f ke dalam g. Memasukkan f ke dalam g, yang x yang mana? Kita kena masukkan yang di atas dan kita kena masukkan yang juga yang di bawah. Kita akan dapat atas ni ialah 2x tolak 1. Salinkan, okay? Salinkan seluruh ni dekat sini. Dan salinkan ini juga dekat sini, iaitu 2x tolak 1 tambah 1. Dan kita ringkaskan, akan dapat 2x tolak 1 tak buat apa-apa, masih 2x tolak 1. Yang di bawah ni dah 2x tolak 1 tambah 1, dia jadi kosong. Yang akan jadi per 2x, di mana x tidak boleh menjadi kosong. Macam cikgu dapat x tak boleh jadi kosong? Sebab kita kata 2x sama dengan kosong, jadi x sama dengan kosong per 2 ialah kosong. Okay, seterusnya dengan soalan B, ditanya sini fg2. Okey, jadi dalam kes ini kita dah ada fungsi fg. Jadi kita buat apa? Kita masukkan saja nilai 2 ke dalam fg di mana x berada. Jadi apa kita buat? Masukkan 2 ni di sini, jadi kita akan dapat 2 tolak 1 per 2 tambah 1, iaitu 1/3. Okey, tapi kalaulah kita belum ada lagi fungsi ni, kita masukkan saja 2 ni dalam g dahulu dan kemudian nilai tersebut ke dalam f. Okey, jadi cara kedua, metod 2, iaitu katakanlah kita belum ada fg, tapi dalam sini lah satu nombor. Jadi kita apa fg tadi? Apakah g? Kita kena salin balik g ni apa? Iaitu g adalah x per x tambah 1. Okey, jadi gx ialah x per x tambah 1 dan fx sama dengan 2x tolak 1. Jadi, katakanlah kita belum ada fg dan gf ni, kita nak buat macam mana? Kita boleh tak payah mencari fg, iaitu kita masukkan saja pertamanya 2 ke dalam g dulu, tapi maksudnya f masih ada, dan masukkan 2 dalam g, iaitu 2 per 2 tambah 1. Jadi kita kira, iaitu
dapat 2/3. Jadi dan 2/3 ini kita masukkan dalam F. Jadi kita akan dapat 2 darab dengan 2/3 tolak 1. Jadi akan dapat 4/3 tolak 1. Dan 4/3 inilah 1/1/3. 1/1/3 tolak 1 akan dapat 1/3. Jadi lebih mudah kalau kamu tak payah dapatkan FG kalau belum ada. Begitu juga dengan GF. Okey, kebetulan kita dah ada pada soalan A tadi, GF kita dah buat. Jadi kita buat apa? Kita masukkan saja negatif 1/2 ni di dalam GF yang kita dah cari pada A tadi. Kita gantikan jadi 2 darab dengan negatif 1/2 tolak 1/2 darab negatif 1/2. Jadi yang di atas ni kita akan dapat 2 darab negatif 1/2 ialah negatif 1. Negatif 1 tolak 1 ialah negatif 2. Dan di bawah ni 2 darab negatif 1/2 ialah negatif 1. Jadi jawapan akhir adalah negatif 2/-1 iaitu 2. Jadi method 2 dalam kes ini sama juga macam yang pertama tadi. Kalau kita belum ada fungsi-fungsi tersebut lagi, kita belum cari lagi dan dia cuma nak minta kita GF negatif 1/2, kita tak perlu cari GF. Kita terus masukkan negatif 1/2 ni dalam F dahulu. Jadi G masih ada, kita masukkan dalam F. F ke sini, iaitu kita masukkan 2 bracket negatif 1/2 dan tolak 1. Dan kita kira yang ini 2 darab negatif 1/2 ialah negatif 1. Negatif 1, negatif 1 ialah negatif 2. Jadi G negatif 2. G negatif 2 kita masukkan pula negatif 2 ni ke dalam fungsi G, iaitu di sini, iaitu sama dengan negatif 2/, nampak tak? Okey, negatif 2/, negatif 2 tambah 1, iaitu negatif 2/, negatif 1, iaitu 2. Jadi jawapan, kedua-dua jawapan tu akan menghasilkan jawapan yang sama, tapi bergantung kepada keadaan di mana sama ada kita ada fungsi-fungsi yang kita nak cari itu ataupun belum ada lagi. Okey, dan soalan C, dia tanya nilai X apabila FG sama dengan GF. Okey, jadi FGX sama dengan GFX. Apakah makna soalan ni? Iaitu apakah satu nilai bila kita masukkan dalam FG kita dapat nilai yang sama kita apabila kita masukkan dalam GF. Apakah nilai tersebut? Okey. Jadi kita tak tahu, kita ambil lah fungsi FG ni, iaitu yang ini X tolak 1 per X tambah 1 sama dengan GF. GF ialah 2X tolak 1 per 2X. Dan kita selesaikan. Selesai macam mana? Kita cari nilai X tu, jadi kena cross multiplication, jadi cross ke sana eh. Jadi yang di sini, X tolak 1 darab dengan 2X sama dengan 2X tolak 1 darabkan dengan X tambah 1. Yang bawah sebelah kiri naik ke kanan sebelah atas dan bawah sebelah kanan naik ke atas sebelah kiri. Okay, jadi kita darabkan. Okay, jadi darab X darab 2X akan dapat 2X kuasa 2 tolak 2X. Sebab negatif 1 darab 2X. Kemudian yang ini, 2X darab X ialah 2X kuasa 2. Dan 2X darab 1 akan dapat 2X. Dan kemudian negatif 1 darab X ialah negatif X. Dan negatif 1 darab 1 ialah negatif 1. Dan kemudian kita nampak tak bahawa di sini walaupun nampak macam ada kuadratik, persamaan kuadratik, tapi tak jadi. Sebab ni 2x, jadi pindah mana dia akan jadi kosong. Jadi kita potong dululah. Dan kemudian kita dapati ini adalah persamaan linear. Persamaan linear, kita buat macam mana? Kita pindahkan semua nilai-nilai x ke contohnya ke seberang dan nombor di seberang yang lain. Okey, jadi negatif 2x tu biar di sebelah kiri. Dan kemudian 2x dan negatif x ni bawa ke sebelah kiri. Dan 2x akan jadi negatif 2x. Dan negatif x akan jadi tambah x sama dengan negatif 1. Jadi di sini kita akan dapat 2x negatif 2 dan tambah 1 akan dapat
Negatif 4 tambah 1 akan dapat negatif 3. Jadi negatif 3x sama negatif 1. Jadi x ialah negatif 1 per negatif 3, iaitu 1 per 3. Okey. Jadi apakah maknanya? Macam-macam betul awal tadi tu, bila kita masukkan nilai ini ke dalam fungsi fg dan masukkan nilai itu dalam fungsi gf, dia akan dapat nilai yang sama. Adakah nilai yang 1, 3 juga? Tak semestinya. Tapi bila kita masukkan, dia akan dapat, contohnya kedua-dua akan dapat 4 ke 3 ke. Mari kita tengok. Okey, kita dapat apa? Jadi masukkan 1 per 3 dalam fg. 1 per 3 dalam fg. Jadi fg 1 per 3 ialah memasukkan 1 per 3 dalam sini. Itu negatif, positif kan? 1 per 3 dan kemudian tolak 1, cikgu masuk sini eh. Okey, x masukkan sebagai 1 per 3. Dan di bawah itu ialah 1 per 3 tambah 1, mari kita kira. Atas ni 1 per 3 tolak 1 akan dapat negatif 2 per 3. Yang bawah 1 per 3 tambah 1 ialah dapat 4 per 3. Kalau kita kira manual, negatif 2 per 3 bahagi 4 per 3, maksudnya darab 3 per 4. Jadi potong 3, potong dapat 2 dan akan dapat negatif 1 per 2. Jadi sepatutnya bila kita masukkan dalam GF, kita akan dapat juga negatif 1 per 2. Jadi ni bukan sebahagian pada jawapan untuk soalan kita. Dekat sini kita dah habis cerita dah eh. Tapi ini untuk ujian saja. Okey, kita masukkan sini juga GF, iaitu GF 1 per 3 sama dengan 2 darab dengan 1 per 3 tolak 1 per 2 darab dengan 1 per 3. Okey, jadi di situ kita akan dapat 2 per 3. Di sini dapat 2 per 3 tolak 1 ialah negatif 1 per 3. Bawah ni 2 darab 1 per 3 akan dapat 2 per 3. Jadi negatif 1 per 3 bahagi 2 per 3 sama dengan darab 3 per 2. Jadi kita potong 3, 3 akan dapat negatif 1 per 2. Jadi yang di sini kita dapat negatif 1 per 2. Hasilnya pun dapat negatif 1 per 2. Yeah? Jadi bila kita masukkan 1 per 3 dalam kedua-dua fungsi ini, kita dapat satu nilai yang sama. Apakah nilai tersebut? Iaitu negatif 1 per 2. Okay. Assalamualaikum. Sekali lagi kita bertemu. Kali ini cikgu nak buat, dia tunjukkan belakang tu, itu latihan intensif 1.2, iaitu silibus tingkatan 4 untuk matematik tambahan. Jadi dikatakan sini, jadi fungsi f dan g seperti yang cikgu dah tulis di situ, boleh baca sendiri. Dan kemudian soalan A, carikan nilai h dan nilai k. Di manakah h dan k berada? Iaitu pada nilai gx. Gx ni ada hx tambah k. Okey. Jadi apa maklumat dia beritahu kita bahawa g3 sama dengan 8. Apa maksud g3 sama dengan 8? Maksudnya 3 adalah objek dan 8 adalah image. Apa kita buat dengan objek dan image? Objek kita gantikan di mana x berada. Sebab yang ni dalam pada fungsi g, yang digantikan 3 pada x dan gantikan 8 di hujungnya. Jadikan dia satu persamaan. Jadi cikgu buat, iaitu cikgu akan gantikan 3 pada x, jadi dia akan jadi h bracket 3 tambah k sama dengan 8. Jadi kita dapat satu persamaan. Jadi satu persamaan ni kita boleh permudahkan, jadi 3h tambah k sama dengan 8. Yang kedua, kita ada fungsi gubahan GF2 sama dengan 5. Sekali lagi, 2 adalah objek untuk fungsi gubahan ini dan 5 adalah image. Jadi bagaimana kita nak membuat ni? Jadi ada dua cara sebenarnya. Kita boleh mencari fungsi GF dulu dan kemudian kita masukkan 2 terus. Tetapi cikgu akan buat cara kedua, iaitu cikgu akan masukkan 2 sebagai X dalam F. Dan kemudian daripada situ, cikgu akan masukkan pula nilai yang akhir kita dapat tu ke dalam x dalam g. Sebab 2 akan menggunakan fungsi f dahulu dan kemudian baru masuk dalam fungsi g. Okey, kita tengok, cikgu akan gantikan 2 dalam f, iaitu tapi g tak guna lagi, jadi masih ada g di situ.
Dan akan dapat 2 per 2 tolak 1 sama dengan 5. Kita dapat satu persamaan tapi tak habis lagi. Okey, jadi kita kira dulu 2 tolak 1 ialah 1. Jadi 2 per 1 masih tetap 2. Jadi kita kata G2 sama dengan 5. Jadi kemudian buat apa? Kita masukkan seperti yang tadi ni, G3 sama dengan 8. Jadi sini G2 sama dengan 5. Masukkan X sebagai 2. Jadi H darab 2 tambah K sama dengan 5. Kita dapat satu lagi persamaan, iaitu 2H tambah K sama dengan 5. Jadi bagaimana kita nak selesaikan nilai H dan K? Kita gunakan persamaan serentak. Jadi ini persamaan 1 dan ini persamaan 2. Kamu tak perlu tulis 1, 2 ni ya. Penggantian atau apa kata lagi, penghapusan, kamu boleh guna je yang mana-mana. Okey, jadi tengok keadaan eh. Jadi kalau dalam keadaan ni cikgu nampak ada 1K dan ada 1K di sini, lebih senang menggunakan penghapusan. Jadi cikgu akan gantikan ni di bawah sini, cikgu tulis balik. Dia kata 2H tambah K sama dengan 5. Dan kita nak hapuskan K, tolak. Jadi K tolak K ialah kosong. Jadi jangan tulislah. 3H tolak 2H ialah 1H. 8 tolak 5 ialah 3. Dah kita dapat nilai H. Yang kedua, kita perlukan nilai K. Jadi untuk dapatkan nilai K, kita gantikan dekat mana? Mana-mana pun boleh eh. Jadi 2H sama K lah. Yang gantikan dekat sini. Jadi cikgu gantikan H sebagai 3. Jadi 2H. Oh, sorry. H digantikan sebagai 3. Tambah K sama dengan 5. Ini dapat 6. Jadi 6 ni kalau pindah sana, akan dapat 5 tolak 6. Okay. Jadi nilai K ialah negatif 1. Jadi kita dah dapat nilai H sebagai 3 dan K negatif 1. Jadi seterusnya, untuk soalan B, apakah nilai A jika FGA sama dengan 3? Jadi FGA sama dengan 3 bermaksud A adalah objek, 3 adalah image dalam fungsi gubahan FG. Jadi sebelum kita boleh buat apa-apa, sebenarnya bila dengan nilai A dan nilai A yang tadi kita dapat, iaitu H sebagai 3 dan K sama dengan negatif 1, kita patut gantikan dahulu. Jadi FX tak ada apa-apa, tapi GX tu, iaitu GX, gantikan dulu fungsi itu H sebagai 3. Jadi kita kata 3X dan K ialah negatif 1. Jadi 3X tolak 1. Jadi bagaimana kita nak FGA sama dengan, bagaimana kita nak masukkan A itu pula dalam fungsi FG? Boleh cari FG dahulu. Tapi untuk keadaan ini, cikgu tak nak cari FG dulu. Cikgu akan masukkan terus A ke dalam sini dan anggapkan ni sebagai satu X, nilai X eh. Kita boleh masukkan terus. Okey. Jadi gantikan G. Jadi GA, maksudnya kalau GA, kalau GX ialah 3X tolak 1, jadi GA ialah 3A tolak 1. Jadi kita akan dapat 3A tolak 1. Okey, kita dah masukkan A dalam fungsi G. Sekarang ni kita perlu masukkan nilai ini. Jadi kita dah dapat tadi GA, jadi kita tulis F bracket 3A tolak 1 sama dengan 3. Sekarang ni bermaksudnya 3A tolak 1 ni ialah nilai X bagi F. Jadi kita boleh masukkan ni ke dalam sini dan dua kali, atas dan bawah, sebab ada X, dua nilai X di situ. Okey, jadi nilai X tu yang samalah. Okey, jadi kita masukkan satu di atas, satu di bawah. Jadi kita akan dapat 3A tolak 1 per bawah ni 3A tolak 1 tolak 1. Okay, sebab yang kita gantikan ni ialah di mana X berada. Seluruh X ni ialah gantikan sebagai 3A tolak 1. Dan X ni pun gantikan sebagai A, 3A tolak 1 dan tolak 1. Dan image ni ialah 3. Jadi kita boleh permudahkan, 3A tolak 1 tak boleh buat apa, tapi yang sini ialah 3A tolak 2. Okay, jadi untuk pastikan kamu faham, cikgu tulis satu-satu. Cikgu permudahkan dulu sama dengan 3. Kita dah dapat satu persamaan dan kemudian nak selesaikan. Bagaimana nak selesaikan dia?
Jadi yang bawah ni kita cross ke sana supaya dia semua duduk dia bahagian atas. Jadi kita kata 3A tolak 1 sama dengan 3 dan 3A tolak 2. Dan kita buka bracket tu dan kita dapat 9A tolak 6. Di sini lah 3A tolak 1. Dan kemudian ini adalah persamaan yang linear. Persamaan linear kita pindahkan semua algebra ke contohnya sebelah kiri dan pindahkan semua nombor ke kanan. Jadi kita kata 3A tolak 9A sama dengan negatif 6 tambah 1. Yang positif akan jadi negatif, negatif akan jadi positif. Jadi di sini kita kira iaitu negatif 6A. Ni negatif 6 tambah 1 ialah negatif 5. Jadi A ialah negatif 5 per negatif 6 iaitu 5 per 6 sebab kita potong kedua-dua negatif tersebut. Jadi dah menjawab soalan kita iaitu nilai A adalah 5 per 6. Assalamualaikum. Sekali lagi kita berjumpa. Kali ini cikgu nak tunjukkan soalan nombor 3 daripada latihan intensif 1/2. Okey, jadi untuk soalan lengkap tu kamu baca sendiri pada buku teks, tapi secara ringkasnya diberikan bahawa fx ialah ax tolak b dan gx ialah x tambah 4. Dan kemudian tambahan infonya ialah fg2 sama dengan 9, di mana 2 adalah objek bagi fg, iaitu fungsi gubahan fg, dan image ini adalah 9. Begitu juga dengan gf, 1/2 ialah 2, iaitu 1/2 adalah objek dan 2 adalah image. Jadi apa kita akan perlu buat, cikgu akan memasukkan 2 ini ke dalam fungsi g, dan kemudian cikgu akan masukkan nilai yang kita dapat ke dalam fungsi f, sebab yang ini adalah fgx ataupun fg2. Jadi di sini cikgu belum menggunakan lagi nilai f. Jadi cikgu akan masukkan 2 ke dalam fungsi g. Jadi yang sini ada g, iaitu gantikan x sebagai 2. Jadi 2 tambah 4 sama dengan 9. Dan kemudian kita dapat, kita boleh ringkaskan. Cikgu akan ringkaskan dulu, iaitu 6 sama dengan 9. Dan sekarang cikgu akan masukkan 6 ke dalam f, di mana x berada. Jadi kita akan kata a darab 6 tolak b sama dengan 9, iaitu cikgu masukkan 6 tu di sini. Jadi A darab 6 ialah 6A. Kita kata 6A tolak B sama dengan 9. Jadi kita dapat satu persamaan yang memiliki dua algebra. Jadi kalau macam tu, kita tak boleh dapat nilai A atau nilai B. Jadi apa kita buat? Kita teruskan dengan maklumat kedua yang diberikan, iaitu GF 1/2 sama dengan 2. Tapi kali ini kita kena masukkan 1/2 ni dalam F dahulu. Jadi G belum kita gunakan lagi. Jadi masukkan di sini, iaitu A darab 1/2 tolak B sama dengan 2. Okey, jadi sekarang ni yang kita ada di sini adalah satu expression. Tapi keseluruhan ini lah yang kita kena gantikan di dalam G. Okey. Tapi cikgu nak ringkaskan dulu. Cikgu kata G sebab A darab 1/2 ialah A per 2 ataupun 1/2 A tolak B sama dengan 2. Jadi seluruh expression ni cikgu akan gantikan di sini. Cikgu buat kotak dulu untuk kamu tengok apa yang cikgu nak buat. Ganti kat situ. Tapi G dah tak ada lah. Jadi cikgu kita tulis di sini, iaitu 1/2 A tolak B tambah 4 sama dengan 2. Okey. Dan kita boleh ringkaskan. Cikgu pertamanya cikgu nak hapuskan pecahan dulu. Cikgu darab semua dengan 2. 1/2 darab 2 akan dapat 1. Jadi 1A. Dan negatif B darab 2 akan dapat negatif 2B. 4 darab 2 akan dapat 8. Dan 2 darab 2 akan dapat 4. Di sini kita masih boleh ringkaskan lagi. Kita asingkan A, B. Ni yang ni A, B. Dan nombor sahaja. Jadi 4 tolak 8 ialah negatif 4. Jadi A tolak 2B sama dengan negatif 4. Jadi kita ada dua persamaan. Persamaan pertama dan persamaan kedua. Masa bila kita perlu buat macam ni? Bila kita ada dua persamaan yang menggunakan dua algebra yang sama.
Jadi kita nampak apa-apa yang sama tak di sini? Okey, jadi di sini kita ada 6A, yang ini ada 1A, ini ada negatif 1B dengan B. Jadi di sini cikgu nak menggunakan teknik penghapusan. Teknik penggantian. Jadi teknik penggantian kenapa? Cikgu tak payah darab-darab. Okey, jadi cikgu akan jadikan disebabkan di sini A yang single. Di B pun ada yang single tapi cikgu nak buat yang ini sebagai subjek. Jadi cikgu jadikan A. A sama dengan negatif 2B bawa ke sana. Jadi negatif 4 tambah 2B. So daripada sini A sama dengan negatif 4 tambah 2B. Gantikan negatif 4 tambah 2B di dalam persamaan satu lagi di mana A berada. Okay, jadi kita gantikan ni di sini tapi kita tulis bawah ni lah. Jadi 6A tempat A tu kita gantikan sebagai negatif 4 tambah 2B tolak B sama dengan 9. Jadi kita boleh selesaikan kerana sekarang ni kita ada satu algebra saja di sini. Okey? Satu algebra. Jadi cikgu nak tahu ruang sikit di mana cikgu boleh tulis. Okey, ruang di sini cukup lagi. Jadi kita nak buka bracket ni, 6 darab negatif 4 ialah negatif 24. Dan kemudian 6 darab dengan 2B kita akan dapat 12B. Dan kemudian negatif B tak ada apa-apa, sama dengan 9. Okey, sekarang kita dapati bahawa persamaan kita adalah persamaan linear dalam satu algebra. Jadi kita boleh selesaikan dan dapatkan nilai dalam kes nilai B. Pertamanya negatif 24 ni cikgu akan pindah ke kanan, jadi 9 tambah 24. Dan 12B tolak B ialah 11B. Okey, 12B tolak B maksudnya 12B tolak 1B. Dan 11B, sini kita tambahkan dapat 33. Jadi nilai B ialah 33 per 11 iaitu 3. Jadi bila kita dapat B sebagai 3, kita ambil, kalau kita menggunakan secara penggantian ini, kita ambil yang subjek kita ada tadi itu ataupun persamaan yang kita punya subjek, iaitu subjeknya A tadi. A ialah negatif 4 tambah 2B, negatif 4 tambah 2. V, tempat B tu terus gantikan dengan yang lebih yang kita dapat 3. Jadi kita kata negatif 4 tambah 6, 2 darab 3, 6. Jadi nilai A ialah 2. Jadi kita kata A sama dengan 2 dan B sama dengan 3 untuk menyenangkan pemeriksa melihat. Okey, walaupun cikgu punya tulisan tu agak rendah sikit di situ. Alright, Assalamualaikum. Assalamualaikum. Kita berada pada soalan nombor 4 untuk latihan intensif 1.2 matematik tambahan tingkatan 4. Diberikan bahawa fungsi fx ialah 2 per x tolak 3 di mana x bukan 3 dan gx ialah hx kuasa 2 tambah k. Untuk A, diberikan bahawa g2 ialah 5, gf1 sama dengan 1. Jadi bagaimana kita nak selesaikan ni? Jadi kita apa kita buat di sini? Kita masukkan nilai x dalam fungsi G dan samakan dengan 5. Kita akan dapat satu persamaan. Jadi G2 sama dengan 5. Kita perlu masukkan 2 sebagai X ataupun masukkan 2 di mana X berada dan sama dengan 5. Jadi kita kata H darab 2 kuasa 2. Tiru ya, tempat X tu gantikan sebagai 2 tambah K sama dengan 5. Adakah kita boleh dapatkan nilai H dengan K? 2 kuasa 2 ialah 4. Jadi kita dapat 4H tambah K sama dengan 5. So kita ada 2 algebra atau 2 pemboleh ubah yang berlainan. So kita tak boleh akan dapat nilai-nilainya. Jadi apa kita boleh buat sekarang? Kita gunakan maklumat yang kedua di sini. Maklumat kedua yang diberikan pada kita ialah GF1 adalah negatif 1. Jika kita masukkan 1 dalam F, kemudian kita akan dapat satu nombor dan kemudian kita masukkan nombor tersebut ke dalam G, kita akan dapat sama dengan negatif 1, akan dapat satu persamaan lain. Jadi, di sini cikgu akan kira dulu sebab di sini nombor saja. Jadi, GF1 ni cikgu akan kira F1 dahulu, iaitu memasukkan 2 ataupun memasukkan 1 ke dalam
di mana X berada. Jadi 1 tolak 3 iaitu 2 per negatif 2 sama dengan negatif 1. Dan kemudian nilai 1 ni, okay, kita dah kira untuk F, kita masukkan negatif 1 pula ke dalam G. Okay, jadi dalam G itu H bracket negatif 1 kuasa 2 tambah K sama dengan negatif 1. Okay, jadi kepada-kepada kalau di nombor di sini masih ada algebra, kita masukkan seluruhnya ke dalam di mana X berada. Okay, jadi kita di sini kita boleh ringkaskan, kita dapat negatif 1 kuasa 2 ialah 1. Jadi 1 darab H, dapat H tambah K sama dengan negatif 1. Jadi kita dah ada dua persamaan, persamaan pertama dan persamaan yang kedua. So, apakah cara kita nak selesaikan? Kita tahu bahawa kita ada dua cara, iaitu penghapusan dengan penggantian. Jadi untuk yang ini, cikgu akan tunjukkan kedua-dua sebagai ulang kaji. Jadi iaitu untuk penghapusan, cikgu akan tulis atas bawah 4H tambah K sama dengan 5 dan H tambah K sama dengan negatif 1. Jadi disebabkan kedua-dua K ini adalah positif, kita nak hapuskan K, kita kena tolak. Jadi K tolak K ialah kosong K. Jadi jangan tulis langsung. Jadi di sini 4H tolak 1H ialah 3H dan 5 tolak negatif 1 ialah 6. Jadi H ialah 6 per 3. 6 per 3 ialah 2. Jadi kita dapat nilai H sebagai 2. Dan kemudian kita perlu masukkan H sebagai 2 ke salah satu daripada persamaan yang kita ada. Jadi yang mana kita nak masukkan? Cikgu ambil yang sini lah. Cikgu nampak dia lebih mudah. Jadi H tambah K sama dengan negatif 1. Jadi masukkan H sebagai 2. Jadi 2 tambah K sama dengan negatif 1. Jadi K sama dengan negatif 1. Negatif 2 iaitu negatif 3. Jadi kita selesai untuk soalan A. Seterusnya soalan B, dia minta kita carikan GFX. Jadi untuk GFX kita perlu masukkan F ke dalam G. Tetapi nampaknya sebab di sini ada algebra, kita tulis balik. Kita tulis balik iaitu FX adalah 2 per X tolak 3 di mana X bukan 3. Dan GX adalah kita perlu masukkan nilai H sebagai 2. Jadi kita kata 2X kuasa 2 dan tambah negatif 3, iaitu tambah negatif 3 sama dengan tolak 3. Okay, dan kemudian kita perlu masukkan GFX, bermaksudnya memasukkan F ke dalam G. Itu memasukkan nilai FX ni ke dalam G di mana X berada. Jadi kita kata GFX adalah 2 dan tempat X adalah 2 per X tolak 3 kuasa 2 dan tolak 3. Jadi apa kita buat sekarang? Kita mula-mula kita mungkin kita nak apa, nak membuka bracket ini. Kita kata 2 per 2 per X tolak 3 dan 2 per X tolak 3 tolak 3. Jadi di sini kita akan dapat, nampaknya kita akan dapat 8 per X tolak 3, X tolak 3. Dan apa perlu kita buat lagi ialah di sini yang pentingnya, iaitu nombor pada 3 itu perlu kita masukkan nombor lain lagi, iaitu sekarang ni ialah 3 ni adalah per 1. Kita kena darab dengan X tolak 3 dan X tolak 3 dua kali. Jadi di atas pun X tolak 3 dan X tolak 3. Jadi kita akan dapat 8 sebab apa 2 darab 2 darab 2. Dan di sini cikgu buat satu persatu. 3, lepas tu cikgu buka bracket. Jadi bawah ini, kita ada bawah ni ialah X tolak 3. X tolak 3 itu X tolak 3 kuasa 2. Kita tinggalkan dalam bentuk kuasa 2. Kita buka ni. Jadi sebelum cikgu darabkan negatif 3, cikgu bukakan bracket, dua bracket ni dulu, iaitu X darab X, dapat X kuasa 2, X darab negatif 3, negatif 3X, kemudian negatif 3 darab X, negatif 3X lagi, dan negatif 3 darab negatif 3 iaitu 9 yang positif.
Dan kemudian boleh ringkas sekali lagi. Di sini cikgu perlu ambil ruang di atas pula. Jadi di 8, kemudian kita darab dengan 3 dengan setiap satunya. Kita akan dapat tolak 3x kuasa 2 dan tambah 9x. Tambah 9x lagi. Dan 3 darab 3x dan 3x ni. Dan tolak 27 per x tolak 3 kuasa 2. Dan di atas tu kita boleh pemudahkan lagi. Negatif 3x kuasa 2 tak boleh apa-apa dah. 9x tambah 9x ialah 18x. Dan kemudian 8 tolak 27 ialah negatif 19. Jadi kita dapat per x tolak 3 kuasa 2. Jadi di mana di sini masih lagi ada lagi itu dia kata x tidak sama dengan 3. Sebab kalau kita masukkan x bagi 3, 3 tolak 3 dapat 0, 0 kuasa 2 adalah 0. Dia apa-apa per 0 ialah dikatakan max error ataupun undefined values. Okay? So sampai sini saja dulu untuk soalan ini. Assalamualaikum. Okay, assalamualaikum. Sekarang kita dah berada pada soalan nombor 5 untuk latihan intensif 1.2. Okey, jadi baca sendiri dulu, iaitu diberi bahawa fx ialah ax tambah b dan f kuasa 3 x sama dengan 27x tambah 13. Jadi kita nak tahu nilai a dan b. Jadi apa kita boleh buat? Kita dapatkan fff yang diberikan ni untuk kita bandingkan dengan f kuasa 3 yang diberikan. Jadi jadi fx, okey, jadi tulis sekali lagi sebab cikgu nak dapatkan nilai itu nanti. Okey, jadi kita cari f kuasa 2 dulu. Jadi f2x ialah memasukkan satu daripada fx ni ke dalam fx yang satu lagi. Contoh yang macam tu. Okey. Jadi kita akan dapat A bracket masukkan AX tu, AX tambah B tambah B. Jadi cikgu nak ringkaskan dulu, iaitu A kuasa 2X, iaitu A darab AX. Dan kemudian A darab B dapat AB tambah B. Inilah F kuasa 2X. Jadi yang tak boleh bandingkan lagi sebab ni F kuasa 3. Jadi apa cikgu buat lagi ialah kita cari F3 dengan menulis sebagai nak masuk F1 dan F2 ataupun F2 dan I1. Cikgu nampak lebih senang lagi masukkan yang ni ke dalam sini. Jadi kita akan tulis FF2X. Jadi FF2X iaitu memasukkan F2 ke dalam F1. Jadi yang semua ini kita akan gantikan di tempat yang sama tadi. Okey? Jadi kita akan salin A dan tempat X tu gantikan dengan semua ni. A kuasa 2X tambah AB tambah B. Dan tutup bracket ada tambah B lagi di atas tu. Okay, jadi kemudian kita buka bracket. Jadi A darab A kuasa 2 dapat A kuasa 3. Dan kemudian A darab AB dapatlah A kuasa 2B. Dan kemudian A darab dengan B dapatlah AB dan tambah B. Ada tak apa-apa kita boleh ringkas lagi? Okey, nampaknya tak ada apa-apa boleh ringkas dekat sini ya. Okey, jadi sekarang ni bagaimana kita dapatkan nilai A dan B tu? Kita kena bandingkan. Macam mana bandingkan? Iaitu perkali bagi X di sini ialah 27. Dan perkali bagi X kat sini ialah A kuasa 3. Jadi kita kata A kuasa 3 sama dengan 27. Dan daripada situ kita boleh tahu nilai A. Jadi jadi nilai A ialah punca kuasa 3 untuk 27, iaitu 3. Okay. Jadi kemudian kita kena bandingkan semua pekat nombor yang tak ada X dengan di sini yang tak ada X dah 13. Dan kita masukkan A sebagai 3. Jadi bila masukkan A sebagai 3, yang ini semua seluruh yang ni ya. Okey, jadi masukkan A sebagai 3, kita akan dapat. Okey, kita tengok ruang kosong sekejap. Okey, kita tengok panjang sikit, kita tengok sana.
Ya, jadi A kuasa 2 masukkan A sebagai 3. Jadi kita akan dapat 3 kuasa 2B tambah 3B tambah B sama dengan 13. Okey. Jadi 3 kuasa 2B ni 9B. Dan ini 3B tambah B sama dengan 13. Jadi 9 tambah 12, 13. Jadi 13. B sama dengan 13. Jadi B adalah 13 per 13. Iaitu 1. Jadi selesai. Itulah jawapan bagi nilai A dan B. Okey, dan soalan seterusnya ialah soalan B ialah F4X. Jadi F4X ni kita boleh ada berbagai-bagai cara. Kita boleh kata F2X. Kita boleh kata F1F3X. Boleh juga F3F1X. Okey. Jadi macam-macam kita boleh. Tetapi sebelum itu, kita kena masukkan dulu nilai A dan B dalam salah satu fungsi disebut ni. Kalau yang ni nampak macam panjang sangat cerita dia. Eh? Tapi kita dah ada F3. Dan apa yang cikgu nak buat sekarang ni, cikgu nak gunakan yang ni. F1, F3. Iaitu masukkan F3 ke dalam F1. Tapi sebelum itu, kamu kena tulis dulu. Tulis dulu memasukkan nilai A dan B. Iaitu A adalah 3 dan B adalah 1. Jadi 3X tambah 1. Jadi, dan kita akan masukkan nilai ini seluruhnya ke dalam sini. Jadi kita akan dapat okay, salin ini iaitu cikgu akan menggunakan yang ini ya. F1, F3. Jadi masukkan F3 ke dalam F1. Jadi 3 dan darab dengan 27X tambah 13 dan tambah 1. Jadi kita darabkan 3 darab 7. Dan itu 81X tambah 39 tambah 1. Dan akhirnya ialah 81X tambah 40. Okey? Assalamualaikum warahmatullahi. Seterusnya, soalan nombor 6. Rajah di sebelah menunjukkan sebuah kotak tisu dengan tapak berbentuk segi empat sama bersisi X cm dan tinggi 10 cm. Okey, cikgu cuba lukis baliklah eh. Tapi kamu kena faham, cikgu ni bab melukis-lukis ni memang tak berseni eh. Okey, jadi dia dah labelkan ini X cm, X cm, ini 10 cm. Jadi dia kata soalan 6A, dia kata tulis luas tapak kotak. Luas tapak kotak A sebagai fungsi X dan isi padu kotak V sebagai fungsi A. Okey, jadi bagaimana nak cari luas tapak? Luas tapak ini ni bawah ni. Bawah tu saja. Okay. Jadi luas adalah X darab X. Jadi luas dikata tandakan sebagai apa? A. Okay, jadi kata luas adalah X kuasa 2. Tapi ini yang formula yang kita biasa belajar ialah masa tingkatan 2 kan, nak luas panjang darab lebar. Okey. Tapi kalau disuruh dalam fungsi, kalau dekat sini kita gunakan x, jadi kita katalah A x sama dengan x kuasa 2. Ha, tu je perubahan dia. Sikit dah. Dan isi padu kotak V sebagai fungsi A. Okey, dan kemudian isi padu digunakan V. Kalau biasa volume ataupun isi padu ialah tapak panjang darab lebar darab tinggi ataupun luas tapak darab tinggi. Okey, jadi yang itu lebih berapalah. Okey, jadi kamu nak guna mana satu, dia tetap akan dapat 10x kuasa 2. Luas tapak darab tinggi. Jadi fungsi isi padu dalam bentuk X adalah 10X kuasa 2. Okey. Dalam bentuk X satu. Tetapi soalan dia, dia nak tuliskan isi padu sebagai fungsi A. Jadi soalan dia, dia nak V dalam bentuk A.
Okey, jadi ini kalau kau nampak dia kan inilah luas tapak. Ini pun luas. Ini pun sama aja kan? Jadi apa dia? Jadi gantikan saja tempat x kuasa 2 ni sebagai a. Dia dapatlah 10a. Okey. Jadi tengok balik eh, kalau 10 darab a, a tu apa? X kuasa 2, 10 darab x kuasa 2 memang sepadulah. Nah, jadi itu saja jawapan dia. Okey. Dan kemudian soalan B, tunjukkan isi padu V adalah hasil gubahan daripada kedua-dua fungsi ini. Alamak, sebenarnya cikgu dah terangkan tadi, iaitu cikgu dah terangkan bahawa isi padu ialah luas tapak darab tinggi. Okey, jadi isi padu ialah luas tapak darab tinggi. Bolehlah. Jadi dia punya luas tapak adalah x kuasa 2. Tinggi dia 10. Jadi dapatlah V ialah 10 x kuasa 2. Dan kemudian dia nak tu hasil gubahan tu. Jadi kita sebenarnya nyanyi jawapan dia. Okay? Jadi V dalam bentuk A adalah 10A. Balik semula. Cikgu pun korang faham kenapa dia nak berulang-ulang balik benda yang sama je rasa ni. Okay, anyway. Okay, seterusnya soalan nombor 7. Fungsi f ditakrifkan oleh fx sama dengan x tambah 6. Cari fungsi g dalam setiap yang berikut. A adalah fg sama dengan 2x kuasa 2 tolak 3x tolak 7. Kita diberikan f, kita diberikan fg. Bagaimana nak dapatkan g? Sekarang g ni letak terletak di dalam. Okey, jadi apa kita buat? Yang ini kamu pindahkan dia. Macam tu. Mengganti tempat x ni. Okey, sebab ni fgx bermaksud g terletak di dalam f. Jadi kamu letakkan dalam f di mana x berada. Jadi kamu kena kata gx tambah 6 sama dengan 2x kuasa 2 tolak 3x tolak 7. Itu dia punya step pertama. Dan kemudian pindahkan saja yang lain tu. Gx sama dengan 2x kuasa 2 tolak 3x tolak 7 tolak 6. Itu 2x kuasa 2 tolak 3x tolak 13. Okey, soalan seterusnya. Okey, dalam kes ini kita ada sekali lagi kita akan menggunakan fx sebagai x tambah 6. Dan kita ada gfx sama dengan x kuasa 2 tambah 4. Jadi sekarang ni g letak di luar, f letak di dalam. Jadi pertama gantikan yang ada tu. F itu ialah x tambah 6. Okey. Jadi kalau kamu dah mahir step-step dia ni dan kemudian kamu nak meringkaskannya, tidak menjadi hal eh. Okay, boleh je. Okay, apa yang penting di sini, kita nampak bahawa F itu duduk di sini, di dalam, G letak di luar. Tak boleh dah alih, bukan macam yang soalan A, tak boleh alih. Jadi apa kita buat, kita kena kata, katakan Y. Katakan Y adalah sama dengan X tambah 6. Dan kemudian kamu tukar subjek dia supaya X jadi subjek, jadi Y tolak 6. Dan kemudian kamu kena gantikan nilai tersebut. Nilai apa? Nilai Y tolak 6 ini di dalam tempat sini, kena pindah ke situ. Okey, di mana X berada. Okey, dan kita akan dapatlah GY. Kenapa GY? Sebab kita masukkan Y tolak 6 dalam tempat X. Jadi fungsi tu dah jadi dalam bentuk Y, bukan X. Okey, jadi salin Y tolak 6, Y tolak 6 kuasa 2 dan tambah 4.
Kemudian kita buka bracket ni. Ini adalah bermaksud Y tolak 6 darab Y tolak 6 tambah 4. Jadi Y tolak 6, okay, Y darab Y, Y kuasa 2. Y darab negatif 6, negatif 6Y. Negatif 6 darab Y, negatif 6Y. Negatif 6 darab negatif 6 ialah positif 36 dan tambah 4. Dan kita permudahkan, kita dapat Y kuasa 2 tolak 12Y. 36 tambah 4 ialah 40. Tambah 40. Jadi oleh itu kita kata di sini, okay, ruang tak cukup, kita boleh di atas ya. Okay. Lepas tu kita buat apa? Kita tukar saja. Oleh itu GX adalah tukarkan Y pada X. X kuasa 2 tolak 12X tambah 40. Okey, soalan C sama macam soalan B. Okay. Sama macam mana segi teknik dia, mencari fungsi yang berada di berada di dalam. Jadi kita kata G X tambah 6 sama dengan 8 tolak X. Jadi kita kata katakan Y sama dengan X tambah 6. Step yang sama, Y tolak 6. Jadi G Y adalah 8 tolak nilai X ni, gantikan sebagai, tapi kita bracket, Y tolak 6, dan kita dapat 8 tolak Y tambah 6, iaitu 8 tambah 6 ialah 14 tolak Y. Dan oleh itu kita tukar saja, GX ialah 14 tolak X. Okey, itu sahaja. Okay, soalan nombor 8. Pelajar di sebelah menunjukkan hubungan antara set P, set Q dan set A. Diberi bahawa set P dipetakan kepada set Q oleh fungsi X tolak 1 per 3 dan dipetakan pada set R oleh FG sama dengan X kuasa 2 tolak 3X tambah 6. A, tulis fungsi yang memetakan set P kepada set Q dengan menggunakan tata tanda fungsi. Okey. Jadi dia bagi dah sebenarnya, dia dah bagi bahawa set P dipetakan pada set Q. P dipetakan pada Q dengan fungsi X tolak 1 per 3. Jadi apa jawapan bagi A ni? Okey, kita tengok sini dulu eh. FGX. Jadi kamu kena tahu kalau ditulis FGX, GX datang dulu. Jadi sini ialah GX dan di sini ialah FX. FGX maksudnya kita buat G dulu. Okey, jadi jawapan A dia dah bagi tahu bahawa set P dipetakan pada set Q dengan fungsi, dia dah bagi tahu X tolak 1 per 3. Jadi itulah fungsi G. Okey, jadi apa tujuan soalan ni? Dia nak tengok kamu tahu tak yang mana dulu, G dulu ke F dulu, bila dia beritahu FG macam ni. Okay, jadi kalau setiap kali kamu nak tengok ni, yang di dalam dulu yang kita buat. Okay, jadi jawapan untuk A, fungsi tersebut ialah GX dan fungsi GX ialah X tolak 1 per 3. Dan B, cari fungsi yang memetakan set Q kepada set R. Okay, jadi B, set Q pada set R ialah FX. Bagaimana nak cari FX? Okay, jadi untuk cari fungsi yang single macam ni, kita tengok dulu apa yang ada. Kita ada GX, iaitu X tolak 1 per 3. Dan kita juga ada FGX sama dengan X kuasa 2 tolak 3X tambah 6. Okay, sebab cikgu punya style, cikgu suka di mana tu duduk di atas dulu macam tu. Dia mesti duduk atas bawah. Okay? Jadi, yang kita ada ni lah G. Okay? Okay, jadi G ni lah ni lah. Ni lah G. Jadi, kita buat apa? Kita masukkan saja.
masukkan itu x tolak 1 per 3 itu x kuasa 2 tolak 3x tambah 6. Jadi yang kita cari ni fx ni berada di luar. Okey, berada di luar tu macam kita buat nombor 7 tadi. Okey, macam mana? Ha, itu mula-mula kita ambil, kita katakan y adalah x tolak 1 per 3. Dan kita kena ubah topik, ubah subjek. Jadi pertama kita dah 3 dulu, dapat 3y sama dengan x tolak 1 dan jadikan x sebagai subjek, iaitu 3y tambah 1. Jadi 3y tambah 1 ni kita gantikan di dalam fungsi yang dia dah bagi tu di x mana? 2-2 sekali. Okey? Jadi kita akan dapat fy. Kenapa fy? Kita nak masukkan ni. Jadi kalau kita tulis fx, ini mesti dalam bentuk x. Fy sebab bila kita gantikan dia, dia dalam bentuk y. Okey, jadi gantikan x kuasa 2 tu sebagai 3y tambah 1. Jadi 3y tambah 1 kuasa 2. Lepas tu tolak 3. Nilai x ialah 3y tambah 1. Dan apa lagi? Tambah 6. Dan kita permudahkan. Okey, permudahkan macam mana? Kita buka bracket dulu. Itu kita tulis 3y tambah 1 darab 3y tambah 1. Yang ini kita boleh buka terus. Negatif 3 darab 3y, negatif 3 darab 1. Kita dapat negatif 9y. Negatif 1 akan dapat negatif 3 tambah 6. Jadi yang ini kita buka darab 3y darab 3y. Ialah 9y kuasa 2. 3y darab 1 dapat 3y. Dan 1 darab 3y. 2y lagi, kurang 1 darab 1, dapat 1. Yang lain kita salin balik, tolak 9y, tolak 3, tambah 6. Okey, tak habis lagi. Bila tak habis lagi, kita perlukan ruang lah sedikit. Ruang mana kita nak ambil? Okey, mudah. Tak apa, dah siap. Sambung kat sini. Okey, kita ringkaskan. Jadi, fy-nya ringkaskan. Okey, 9y kuasa 2, 9y kuasa 2 tak ada apa-apa. Kemudian yang ni y. Okey, jadi 3 tambah 3 tolak 9. 3 3 6 tolak 9 negatif 3. Jadi negatif 3y. Dan nombor 1 tolak 3 dan negatif 2, negatif 2 tambah 6 ialah 4. Jadi tambah 4. Okey, itu fy. Jadi apa kita buat? Oleh itu kita kata fx, gantikan saja y pada x. Jadi 9x kuasa 2 tolak 3x tambah 4. Okey, itu cara nak mendapatkan. Dia beri maklumat gfg nak cari fx yang berada di luar. Seterusnya, soalan nombor 9, diberi fx sama dengan px tambah q dan f3x sama dengan 8x tolak 7. Jadi soalannya apa? Cari nilai p dan q. Jadi bagaimana kita nak buat ni? Kita akan buat perbandingan. Adakah ini boleh dibandingkan ni? Belum lagi. Jadi daripada fx ni, kita cari f2, kemudian kita cari f3. Bila dapat f3, kita boleh bandingkan perkali x dengan perkali x dan kemudian nombor saya dengan nombor saja, itu sama dengan negatif 7. Perkali x sama dengan 8. Okey, jadi kita buat. Jadi kita kata fx dahulu. Kita akan masukkan okey, jadi ini itu cikgu ulang. Cikgu tulis fx sekali lagi. Okey, kenapa? Sebab cikgu boleh conteng. Conteng yang ini masuk dekat sini. Ha, itu dia FF, masukkan F ke dalam F. Okay, jadi cikgu kata P X, tempat X ni gantikan seluruh atas tu, P X tambah Q tambah Q. Okay, jadi kita dapat P darab P, dapat P kuasa 2 X, lepas tu P darab Q
dapat PQ tambah Q. Itu baru F2. Okay? FFX ni F2. Jadi kita cari F3 pula. F3 nak tulis macam mana? Nak tulis F1, F2 ke? Nak tulis F2, F1? Yang mana? Mana-mana pun boleh. Okay? Mana-mana pun boleh. Cikgu nak masukkan yang mana ni? Cikgu nak masukkan yang inilah ke dalam F. Okay? Jadi cikgu tulis macam inilah. F1, F2, masukkan F2 ke dalam F1. Kalau ini masukkan F1 dalam F2. Boleh tak? Boleh je. Kalau kita buat dulu, kita buat dua-dua, okey? Supaya kamu boleh nampak. Okay, jadi mula ini dulu. F2 masuk F1 maksudnya yang ini. Kita masukkan dekat sini. Ke tempat yang sama. Macam tu. Papa, ada orang mandi. Jadi ini kita akan masukkan F2 ke dalam F. Kita akan masukkan yang ini ke dalam sini. Okey. Ini F2 masuk dalam F. Kalau F1 masuk dalam F tu, yang ini masuk sini. Okey, kita akan buat kedua-duanya. Ini masuk sini, maksudnya P. Kita salin, buat bracket, salin semua P kuasa 2X tambah PQ tambah Q. Kita harapkan P darab P kuasa 2 dapat P kuasa 3X, P darab PQ, P kuasa 2Q dan P darab Q, PQ dan tambah Q. Jadi untuk mendapatkan nilai P dengan Q, pertamanya kita bandingkan per kali bagi X P kuasa 3 dengan per kali bagi X. Sebab ni F3, F2 ni adalah F3, eh. Ni F1, F2 lah F3. Kita tulis F1, F2 sebab kita nak tunjukkan bagaimana kita memasukkan apa ke dalam apa. Jadi dari situ kita dapat, kita bandingkan, kita kata P kuasa 3 sama dengan 8. Jadi nilai P ialah 8. Punca kuasa 3, 8, iaitu 8 kuasa 1 ke 3. Jadi kedua-duanya boleh. Dengan syarat yang ini, kamu tekan kalkulator 8 kuasa bracket 1 per 3. Nanti kadang-kadang dia tak faham, dia ingat 8 kuasa 1 bahagi 3. Okay, kalau 8 bracket 8 kuasa atau bracket 1 per 3, tutup bracket, baru dia kata dia faham ini kuasa 1 per 3. Nanti dapat 2. Jadi untuk mendapatkan nilai Q, di sini tak ada pun X, eh. Semua sekali ni kita samakan dengan negatif 7. Dan kita gantilah terus nilai P sebagai 2. Jadi kita kata 2 kuasa 2P tambah 2, oops, 2 kuasa 2 pula Q. Okay, tempat P kita gantikan sebagai 2. P ni 2Q lagi tambah Q sama dengan negatif 7. Jadi 2 kuasa 2 ialah 4. Jadi 4 Q tambah 2Q tambah Q sama dengan negatif 7. Jadi kita akan dapat 7Q sama dengan negatif 7. Jadi nilai Q ialah negatif 7 per 7, iaitu negatif 1. Jadi untuk jawapan A, okay, 9A, jawapan P adalah 2, Q adalah negatif 1. Kita boleh padam tu. Oops. Okay. Okay. Ya, ya. Kita padam dulu tu sebab kita nak tunjukkan sekali lagi bahawa kita juga boleh menulis F3 sebab kita nak perbandingan tu. F3 juga 3X. Boleh ditulis sebagai F2F X. Kalau yang macam ni, kita ni dia punya arrow ni terbaliklah. Yang ini kita masukkan ke sini. Sebab ni F2, ni F1. Jadi F1 masuklah F2. F1 masuklah F2. Jadi P, P, tempat X tu gantikan sebagai PX.
4x tambah q, satu bracket 4x. Lepas tu kita tambah q. Tutup bracket lagi yang ni, eh? Atau tambah q lagi sini. Okay, jadi yang untuk yang sini kita kena selesaikan dalam bracket dululah. Di selesaikan ni, harap ni dalam bracket. Okay, kita dapat p kuasa 2 x tambah q. Okey, lepas tu ada tambah q. Tambah q. Wow, banyaknya. Okay, lepas tu yang ni ada bracket ke? Cik kuasa ni salah sikit. Ni tak ada bracket. Oh, P. Tempat X ni, PX tambah Q. Okey, ni ada bracket. Lepas tu, ini bracket yang lain. Okey, ni ada bracket. Ya, ada bracket. Eh, ni bracket yang ini. Ni bracket X. Ni bracket X. Gantikan X. Okey. Jadi, pentingnya tu, lepas tu, kita buka ni dulu. Okey, jadi P ni tak ada. P kuasa 2X tambah PQ tambah Q, tutup bracket tambah Q. Ha. Kemudian baru kita darab ke dalam P ni pula. Kita akan dapat tulis sini lah. P darab P kuasa 2 dapat P kuasa 3X. Dan P darab PQ dapat P kuasa 2Q. Dan P darab Q. PQ bersaling yang ini tambah. Sama kan? Sama kan? Ha, jadi ni kamu tengok balik dengan yang tadi, sama je. Okey, bila dapat sama tu, perbandingan dia, yang ini bandingkan dengan yang ini, semua ini bandingkan dengan negatif 7. Nanti dapat P dan Q. Okey, jadi kita dah dapat P dan Q. Jadi kita nak saling sahaja. Oops. Kenapa oops? Sebab kita mungkin memerlukan yang tadi, eh. Sekejap kita tengok apa dia nak lagi. Tentukan fungsi F4. F2 pun kita ingat, okey. Jadi tak apa, kita salin balik. Fx gantikan P sebagai 2. Jadi 2x Q dengan 1 tolak 1. Okey, jadi F kuasa 2. Jadi untuk soalan B ke? Tak. Okey, jadi kita buat F2 untuk soalan B. Kita tadi terdapat jadi tak apalah, saya buat sekali lagi. Tapi kali ni tak ada algebra lah. Jadi FFX, ini adalah F2X. Okey, kenapa kena ulang? Dah terpadam kan? Susah sikit. Jadi masukkan ni sekali lagi dalam sini. 2 bracket 2x tolak 1 tolak 1. Kita dapat 4x ni dalam sini, ni dalam sana. Tolak 2 tolak 1, kita dapat 4x tolak 3. Okey, jadi ni F3 kita dah ada. Jadi Fx kita dah ada, dah 2x tolak 1. F2X ialah 4X tolak 3. Dan F3X ialah 8X tolak 7. Jadi F4. Okey, F4 kita masukkan macam biasa lah. F4 nak masuk macam mana? Ni F2. Cikgu nak masukkan F4. Kamu boleh saja nak buat mana satu cikgu nak buat ni? Okay, kita dah ada semua tu. Jadi F4 boleh je kamu nak buat. Ini soalan B. F4 ialah F1 F3 X. Boleh saja F2X. Tapi kita banyak sangat pilihan nanti, pening pula kan. Jadi apa cikgu nak buat, cikgu buat yang atas lah. Okay, yang F1, F3. Jadi F3 ni nak cikgu nak masukkan F1. Jadi yang ni cikgu
masukkan kat sini. F3. Jadi yang depan duluan, yang ini masuk sana. Okay, jadi ini 8x tolak 7, kan? Kat sini. Jadi 2 bracket 8x tolak 7 tolak 1 sama dengan 16x tolak 14 tolak 1, 16x tolak 15. Jadi F4 sama dengan 16x tolak 15. Itu soalan B. Jadi soalan C. Apa soalan C? Dengan melihat pola F, F2, F3 dan F4, tentukan rumus umum Fn untuk n bilangan kali. Wow. Dia suruh masukkan bagi Fn pula. X. Mari tengok. Kalau 1, 1. 2 lagi 1. Kalau 2, 4 lagi 3. 3, 8, 7, 4, 16, 15. Wow, apa ni? Okay, pening jawab kan? Secara ringkas dia, pening. Memang tak nampak macam mana nak cikgu nak buat tu. Satu, sini satu. Ini 2 1. Kalau yang cikgu nampak 2 dengan tolak 1, 2 1, 2 negatif 1, 4 negatif 3. Okey. Ini okey, 2 kuasa 2. 2 kuasa 2. Ini 2. Ini kuasa 2 kuasa 2. 3 kuasa 2 eh, 3. Bukan. 2 kuasa 1, 2. Okey. Ah, 2 kuasa 1. Okey. 2 kuasa 1, 2. 2 kuasa 2, 4. 3 kuasa 2, 8. Dan 4 kuasa 2. Okey, jadi untuk nombor depan ni ialah n kuasa 2. Jadi ni n, kat sini 4 kuasa 2, 3 kuasa 2. Oops. Bukan. Bukan 4 kuasa 2 tapi 2 kuasa 4. Okey, nampak 4 kuasa 2 16, 2 kuasa 4 pun 16 eh. Jadi tetapi di sini 2 kuasa 3 8, 3 kuasa 2 9. Jadi sebenarnya base dia tu 2 kuasa N. Tu. Lepas tu X. Sebab semua ni X, jadi kita salin lah. Okay. Tapi yang ni macam mana? Okay, ini cikgu nampak dia macam ni. 2 negatif 1, 4 negatif 3, 8 negatif 7, 16 negatif 15. Jadi macam nilai ni, nilai ni dan bukan nilai tolak ni, tapi macam dia lebih kepada satu tolak ni. Satu tolak 16, negatif 15. Satu tolak 8, negatif 7. Satu tolak 4, negatif 3. Satu tolak 2 dan 1. Jadi tolak 1. Kita dapat ni macam mana? Ni lah. Tolak 1 tambah 2 kuasa N. Okay, itu untuk yang hujung. 1 tambah 2 kuasa N tu untuk yang hujung. 2 kuasa N X ni. Okay. Jadi yang ini dengan ini tak campur lah. Sebab ni ada X, ini tak ada. Okay. Wow. What a question, kan? Dan soalan terakhir daripada latihan intensif 1.2. Kata N buah kereta yang dikeluarkan oleh sebuah kilang kereta dalam masa satu hari selepas T jam beroperasi diberi oleh NT sama dengan 100 T tolak 5 T kuasa 2, di mana T adalah di antara 0 hingga 10.
jika kos dalam RM untuk mengeluarkan X buah kereta ialah CN adalah sama dengan 15,000 tambah 8,000 X, cari kos C sebagai fungsi masa T bagi operasi kilang itu. Jadi, kos C. Jadi, yang ini kita tengok dulu. N. N ni apa? N buah kereta. Okey, N buah kereta. Kemudian, kos untuk menghasilkan N buah kereta. Ini N buah kereta ikut masa ialah 100T tolak 5T kuasa 2. Ya, ini kos untuk menghasilkan kereta ialah 15,000 tambah 8,000 dalam X. Okey. Jadi yang ini patutnya sin X lah sebenarnya. Itu nilai X. X tu berapa buah kereta. Okey. Jadi nak buat macam mana kita nak tahu. Dia kata cari kos C sebagai fungsi masa T. Okey, kos C. Ini kos N. Kos dalam ini tadi yang kos dalam masa tu ialah C N dalam T. Itu kita masukkan NT kepada CN. Okey, NT masuk CN tu maksudnya nilai ini kita masukkan dekat sini. Okey, fungsi perubahan eh. Jadi kita saling je. Jadi 15,000 tambah 8,000 X. Oh, X tu terpadam lah. Gantikan sebagai 100T tolak 5T kuasa 2. Dan kita pemudahkan 15,000 tambah 8,000 darab 100T ni 8 darab 1, 8 4, 2, 1, 2, 3, 4, 5. Okey, 45, 1, 2, 3, 45. Oh, tak lemas. 400,000. Lepas tu, 8,000 ni darab dengan negatif 5T kuasa 2. 8 dan 5, 40. Jadi, tu ada 40. Lepas tu, ada dia 30. Jadi, 1, 2, 3, 3 kuasa 2. Okey. Jadi itu saja untuk kali ini. Alright, jadi itu yang bahagian yang kita dah belajar itu fungsi kupahan, bagaimana mendapatkan fungsi kupahan dan bagaimana menceraikan fungsi kupahan. Okay, jadi kita akan jumpa lagi untuk latihan sebenarnya nanti di 1.8 nanti, insyaAllah. Selamat malam.